menangani kongsi gelap itu antara yang sering dibangkitkan sepanjang masa apabila kita bercakap mengenai isu ini, Datuk Oduan. Ya. Jadi saya nak tanya saudara Richard yang masih di studio di bilik berita awal ni. Richard, ya. Agaknya apa cara yang boleh dicadangkan kepada kerajaan, saudara daripada golongan profesional? Apa yang sepatutnya kerajaan lakukan? Mungkin dalam bajet 2014, apa yang perlu ditambah? Bagaimana kita memperkasa pasukan polis dan pihak berkuasa? Datuk, in our opinion, at the moment, if you for short term, one of the most important way to fight crime is actually not just the police, but the entire 20 million Malaysians, 20 over million Malaysians. We are the best fighters for crime. You can empower the rakyat by guiding us on information like what you're giving, all the tattoos, mark. These are all good ways to try and get the people to understand who is and who's not in a gang. At the moment, we have more than enough laws. The penal code is there. Plenty of laws for the police to use. And in fact, the police is now using the old Prevention of Crime Act 1959. Now, that's also something interesting for them to look at. But another interesting thing is that to study, if we do detain the gangsters for certain days, there must also be issues of rehabilitation. And I heard earlier the interview of a gentleman speaking about religious studies, moral studies. These are also important things for us to consider. So for short term, one of the ways to do is to try and empower the people to know who the gangsters are, and we can assist the police with information, number one. Number two, with the current laws that they have, the police can use all these laws to go ahead. But what we can help the police is that the government can give budget for better equipments, better surveillance equipment, for example. If you look at the current police station, many police stations are not in the best condition. All police stations should be equipped with the most top-of-the-class equipments. And that way, when the police have this equipment, they feel energized and it's a better equipment for them to fight. So with the law, with the equipment and with the rakyat, we have good chance for short term. But in the long term, as I said earlier, Dato, I think we have to go to the root and find out why they are gangsters and try to stop them there. Thank you. Mengenai pemulihan, Datuk, adakah Datuk melihat dalam konteks pemulihan apabila bercakap mengenai rehab dan sebagainya, ada salah satu pendekatan Tan Sri yang mengatakan tentang ahli-ahli kongsi gelap ini, caranya yang pertama, ada yang mengatakan mengarus perdanakan mereka untuk kita kontrol, mengarus perdanakan mereka. Yang kedua, memberi pengampunan. Bagaimana kita melihat dalam konteks begini? Ya, sebagai saudara Lopez kata tadi, sebenarnya kebanyakan daripada mereka ni selepas kena tindakan dan sebagainya, tak mahu lagi dikongkong oleh apa tu kongsi gelap ni. Tetapi oleh sebab tindakan-tindakan yang dia akan dikenakan oleh kumpulannya kalau dia keluar, pasal Profesor Lopez kata dia takut kita bagi keterangan. Saya tunjukkan satu. Saya masih ingat ada satu masa tu tiga orang dibunuh dan mayatnya diletak di atas kubur dekat dengan di seberang Istana Shah Alam sekarang. Dulu ada kubur orang Cina di sana tu. Tiga orang. Dia, kita, masa saya baru bertukar pada Greek, Mika Klang, kita dah berjaya menangkap tiga orang. Ada tiga orang. Ada dua tiga orang saya bertangkap. Dan disoal. Akhirnya kita terpaksa bebaskan dia. Jadi kongsi gelap tahu, gang buatan Cina, dia tahu bahawa apabila orang itu ditangkap, tentu dia bagi cerita sikit sebanyak, dia bebaskan. Dia akhir mayat, dua daripada mayat daripada mereka tu yang kita bebas ni, terjumpa mayatnya dibuang dalam lombong di Selayang. Baik, Tan Sri, torture. Kita terpaksa berehat, kita pergi berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Baik, memandang ke hadapan, Datuk Faizal Abdul Abdullah, kita ingin melihat bagaimana. Ada soalan Twitter.
daripada Engku Hadi dan Keza dan dituju pada Lopez. Macam mana nak orang muda bantu membasmi gangsterism? Satu minit. Yang pertama, saya rasa yang penting sekali, jangan melibatkan diri. Dan kalau ada kawan-kawan yang kita tahu yang melibatkan diri, kita cuba menarikkan mereka ke arah kita seperti melibatkan diri. Dan I think selain daripada itu, daripada belia, saya rasa syarikat korporat juga memainkan peranan dengan memberikan peluang pekerjaan kepada bekas-bekas banduan ataupun bekas-bekas gangster. Dan di sini saya rasa kerajaan juga boleh memainkan peranan dengan memberikan subsidi kepada syarikat yang mengambil mereka. Seperti syarikat yang mengambil orang cacat diberikan subsidi daripada segi income tax. Yeah. Mungkin bekas banduan boleh diberi peluang juga. Dan juga kerajaan boleh membina tempat persinggahan kepada bekas banduan di mana mereka boleh tinggal sementara sehingga mendapatkan kerja. Kerana bila mereka keluar, tak dapat kerja atau tak ada tempat dan masyarakat pula tidak menerima mereka, mereka balik kepada tempat asal mereka. Okay, itu kata seorang bekas ahli kongsi gelap. Okey, melihat dalam konteks undang-undang sedia ada dan pastinya perbincangan pasca daripada pemansuhan ISA dan EO ini, Tan Sri, dan pastinya apa elemen yang perlu ada dalam undang-undang sedia ada, iaitu Akta Pencegahan Jenayah 1959 ini. Dengan niat semata-mata untuk menjamin keselamatan apa tu keselesaan kehidupan masyarakat kita lah. Pada pendapat saya, kita mesti bawa balik undang-undang berkenaan dengan yang memberi kuasa kepada pihak berkuasa boleh menahan mereka-mereka ni tanpa pergi ke mahkamah membuat pembicaraan dan sebagainya. Tetapi ada peraturan-peraturan ataupun undang-undang dan peraturan-peraturan yang menentukan tidak ada salah guna kuasa berjalan. Tak lain, tak ini mesti digunakan. Kita kena bawa balik undang-undang. Kalau tidak, susah nak kita nak memeteras. Misalnya op cantas sekarang, apa yang akan berlaku kepada mereka yang ditangkap oleh pihak polis? Beratus-ratus orang ditangkap. Berapa yang betul-betul boleh datang ke penjara, boleh disabitkan dengan kes jenayah? Mungkin ada, saya tahu ada kes-kes yang boleh dikaitkan dengan jenayah. Tapi yang lain itu, ramai-ramai akan dibebaskan. Mereka akan berkeliaran ke jalan lagi. Jadi kita memerlukan undang-undang yang berkuasa kepada pihak berkuasa boleh ditahan mereka ini ataupun dikenakan had apa tu kediaman apa tu kebebasan terhad resident supaya mereka tidak terlibat dengan aktiviti buruk. Jadi satu perkara yang masyarakat bisa faham, budaya kongsi gelap ni dibawa masuk ke negara ini awal-awal dulu apabila pendatang-pendatang daripada benua Cina masuk negara ini untuk melombong dan sebagainya. Kita jangan lupa kejadian-kejadian terwar dia ada Haisan dan lagi. Dia ada Haisan dan Gin di Taipei dulu dan juga di Selangor, di Perak dan lain-lain. Pastinya kita tidak mahu berpatah balik dan mengimbau sejarah lampau tengok, dan boleh sebab mereka terlibat berperang British masuk. Okey. Dan kepada anak-anak muda di luar sana yang sebaya seusia yang muda sikit daripada saya, pastinya ada nasihat kepada anda semua oleh seorang ahli kongsi gelap yang menyepi. Kita dengarkan apa nasihat beliau. Saya harap anak-anak muda yang berada dalam kongsi gelap ataupun yang berniat untuk menyertai kongsi gelap lebih baik sedarkan diri anda lebih awal sebelum lebih memudaratkan diri anda. Okey, rakan setugas, Ahmad Khairul Syafizan Johari, terima kasih, dan Syarkawi Salahuddin, terima kasih kerana memberi laporan sepanjang kami bersiaran selama satu jam ini, dan guest kita ataupun tetamu. Dan terima kasih kepada Tan Sri Damanhan dan juga Saudara Lopez yang berkongsi, dan terima kasih kepada Saudara Richard yang di bilik berita. Terima kasih Datuk Saifuddin Abdullah, dan itu, dan kepada anda juga terima kasih yang memberi pandangan anda melalui Twitter dan Facebook kami melalui #501sudutpandang. Dan kami akan bersiaran setiap Jumaat malam 9 malam, saya dan Datuk Saifuddin dengan tetamu-tetamu lain untuk merungkai antara berita-berita utama yang hebat diperkatakan oleh anda di luar sana. Di mana suara kami adalah suara anda. Dan untuk itu, Sudut Pandang berakhir di sini. Saya Ashwa Ismail, teruskan bersama kami hanya di saluran Berita Segenap di MSC. Assalamualaikum dan salam hormat.